Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, saya diceritakan mengenai Horenso. Pada video kali ini, saya nak cerita satu lagi mengenai communication. Communication yang penting dalam syarikat kita, iaitu mengenai meeting. Dalam bahasa Jepun, dia panggil kaigi. Kaigi ni, maksud dia jumpa dan girong. Girong ni maksudnya discussion lah. Jadi secara ringkas, tujuan kita meeting ni, kita nak cari dalam penyelesaian untuk sesuatu masalah lah kan, dan kita nak buat decision making, buat keputusan kan. Meeting ni ada satu proses sangat penting lah kan, semua berjumpa kan, berfikir dan menyelesaikan masalah. Tapi dari segi dunia nyata ni, meeting ni banyak create waste of time lah. Kalau kita tengok dalam satu kajian, dia cakap kalau kita kerja daripada muda sampai kita pension kan, dikatakan 30,000 jam di spend untuk meeting saja. Ini untuk orang-orang yang white collar lah kan. 30,000 jam ni data yang saya ambil dekat Jepun lah. Kalau kita tengok orang Jepun ni memang dia kuat kerja. Kalau kita kira dengan time kerja dia dalam 8 tahun. Tapi kalau saya kira balik, lebih kurang kalau kita kira kat Malaysia ni, satu hari kita kerja 8 jam, dia mengambil masa 14 tahun 10 bulan setengah untuk nak clear 30,000 jam tu. So bayangkanlah kan, peratusan kita menghabiskan masa dalam meeting ni kan. Dan kalau ada budak tu lahir sampai di form 3 kan, habiskan masa dengan meeting je. Dan soalan yang paling penting, apa value atau apa yang kita achieve dengan meeting tu kan? Adakah semua meeting tu really selesaikan masalah? Saya sendiri pernah kerja lama kan, saya tengok dalam life saya penuh dengan meeting-meeting yang tak ada apa lah, yang just waste kita punya time kan. Ada juga banyak meeting yang valuable, yang mengajar kita, mendidik kita dan menyelesaikan masalah. Tapi pada hakikatnya, saya rasa kita boleh cut 60% ke 70% meeting, dan kita boleh save bertahun-tahun life kita dan keuntungan syarikat kita. Saya teringat bos saya cakap dulu lah, dia cakap kaishite gisezu, gishite kesezu. Maksudnya dia cakap jumpa tapi tak discuss, and discuss tapi tak decide. Ini adalah pattern meeting yang tak berguna lah. Secara amnya kita boleh cakap ada 3 type of meeting yang tak berguna lah. First, meeting yang memang tak perlu jumpa. Maksudnya meeting-meeting yang tak payah jumpa pun kita boleh selesaikan benda tu. Contohnya, meeting yang jumpa, baca dokumen. Okay, bulan ni department saya nak cerita bukan mengenai overtime. Department A 10 jam, department B 30 jam. So benda-benda tu dia baca dokumen je. Meeting-meeting ni kita tak perlu jumpa pun kan, kita boleh send email saja. Tak pun guna sistem yang ada sekarang lah kan. So just nak share maklumat saja. Meeting ni memang tak perlu diadakan pun. Mungkin ada orang cakap, mula-mula kita baca, lepas tu kita discuss. In case macam ni, kita send lah dokumen tu sebelum meeting, bagi orang baca sendiri. Habis-habis tak boleh kan, last minute pun. Kalau kat meeting tu, kita buat macam ni. Kita start dengan meeting, saya bagi masa 10 minit untuk semua orang baca. Lebih baik daripada kita bagi orang lain baca, kita dengar. Sebab memang orang takkan dengar. Ada yang tidur, ada yang fikir benda lain kan. Jadi meeting macam ni bukan saja mencuri masa kita sendiri, malah kita rompak masa semua orang. So first kita cuba cari ada tak meeting yang kita tak payah meeting, yang settle dengan email dan share saja, yang tak ada discuss apa-apa. Second type ni yang popular lah, meeting yang tak ada goal, meeting yang tak tahu syarat end dia kan. Dengan apa meeting tu akan habis. Ibarat kita main bola lah kan, kita main bola tapi tak ada goal, kita ada bola je, kita main dribble je, bawa saja. Semua orang tengok kat bola, kejar bola tu kan. Bila game tu akan end kan. Jadi sebelum kita buat meeting, kita kena dah ada goal. Meeting ni kita nak apa, kita nak decide dalam meeting ni. Pengalaman saya, dulu saya pernah jadi manager kat company. Kalau macam meeting-meeting yang melibatkan top management, kadang-kadang sampai tengah malam 4 jam, 5 jam, tak habis-habis kan. Panjang, bos cakap kan, banyak kan mengantuk kan. Tapi bos akan marah lah, mengamuk kan. So kena sabar lah kan, tahan kan. Padahal satu apa tak masuk dalam kepala kan. Jadi meeting untuk bos lepas stres dia, tak pun nak jaga hati bos kan. So meeting-meeting ni memang tak manfaat lah. Jadi sebelum kita start meeting tu, orang yang facilitate meeting ni, dia tanya, hari ni kita nak meeting mengenai sekian-sekian ni. Pada akhir meeting ni apa yang kita nak dapat kan. Contohnya kalau masalah kualiti, kita nak decide. First kita bincang mengenai apakah root cause yang bagi masalah ni jadi, and then kita spend another beberapa minit untuk cari jalan penyelesaiannya, dan last kita conclude. So automatically bila kita set goal meeting kita akan ada satu jadual kan, satu schedule yang ringkas. First discuss mengenai kenapa kan, mungkin dalam 20 minit, and then bagaimana nak selesaikannya mungkin setengah jam, dan last conclusion 10 minit. So bila kita ada ni, automatically jadual ni kalau kita lekat dekat whiteboard ke, kita cakap, automatically dia akan ada fokus kan. Sama lah macam bola sepak ni kan, pemain profesional kan. Bayangkan kita tak tahu, ikut suka hati lah. Kau main bola,
orang tendang, gol tak ada, and then time pun ikut suka hati aku. First half berapa masa, rehat berapa masa, dan second half ikut suka hati. Adakah kita boleh main bola? Tak boleh kan. Kita mesti kena ada first half berapa minit, kita rehat sekejap, then second half, and then goal kan. Dan even kalau kita tengok tengah main, bukan semua orang akan kejar bola kan. Ada orang akan lari spacing supaya dia boleh score tu gol kan, pergi tempat lain kan. Sama juga dengan meeting kan, tak semua orang kena fokus kat satu tempat tu. So masing-masing boleh bagi pendapat yang lain supaya kita selesaikan masalah tu. Yang penting kita nak score gol kan. Benda-benda ni kita kena ubah dalam meeting kita. Selalunya yang muda-muda ni memang tak suka meeting kan, panjang, sebab dia orang banyak mendengar kan. Pendapat dia sikit. Yang cakap banyak ni manager kan dan bos-bos lah. So kalau kita fikir-fikir, meeting ni dia panjang sebab ada orang rasa suka kan. Sebab ada orang suka meeting panjang. Walaupun manager tak suka, dalam meeting tu ada orang yang suka meeting panjang. Contoh yang tak baik, bos yang suka, sebab dalam meeting bos ni powerful kan. Dia cakap apa orang akan dengar dan orang berusaha nak ambil hati dia kan. So tempat tu secara tak langsung bagi dia feel good lah, macam raja lah, macam best rasa. Semua dengar cakap dia kan. Tapi sebenarnya bos yang tak sedar ni tak baiklah kan, tak baguslah. Secara tak langsung dia tak selesaikan masalah tu pun. Sebagai pemimpin, sebagai bos dan sebagai manager, jangan kita jadi hero kan, kita jadi supporter kan. Macam mana nak bagi orang-orang yang dalam meeting tu lebih aktif bercakap, bawa ke arah conclusion. Dan peranan masa tu sangat penting kan, nak selesaikan dalam masa yang ditetapkan kan. So benda-benda ni akan menjimatkan masa dan bagi staff kita lebih sharp kan, solve the problem. Saya sebenarnya kalau boleh meeting-meeting yang dalam company, seboleh-bolehnya saya tak join. Saya tak mau meeting yang saya ada baru jalan. Meeting yang terpaksa saya join lah. Itu pun sebagai untuk bagi nasihat dan bagi direction. Tapi itulah bila bos masuk, kita tahu lah kan, dalam company dia akan ada politik dia kan, semua nak ambil hati. So seboleh-bolehnya kita tak nak benda ni berlaku dalam meeting ni, sebab kita nak selesaikan masalah. Dan yang ketiga adalah meeting yang tak check apa yang dah decide. Tadi saya cerita yang tak ada goal lah. Ni dah ada goal, ada meeting yang ada goal, tapi last kali tak decide apa-apa. Dia tak check balik. Hari ni kita dah meeting pasal ni sekian. Apa yang kita kena buat? Okay, Department A buat action B kan. Department C buat ni sampai bila? Ada tak conclusion? Ada tak action yang kita decide dalam meeting? Kalau tak ada, maksudnya tu meeting short sendirilah. Ada tak meeting lu tengah jalan, oh okay, orang meeting lah, saya ada kerja lain ni, bos ni akan keluar tengah jalan. So this is the worst meeting lah ever lah. Dan bos tu pun kena fikir balik lah kan, then kenapa dia join meeting tu kan. Sebab tu lah meeting ni kena pendek, dan kita kena value masa bos lah kan. Dan kita kena set supaya last kali okay, ni kita decide okay, dan benda tu ditulis lah. Kebanyakan meeting ada juga meeting yang brainstorming kan, kita tak buat decision making, kita just nak brainstorm untuk dapat tu pun kita kena decide lah apa yang kita nak brainstorm. At the end kita kena dapat apa, dan last meeting tu check balik, okay kali ni kita meeting sekian ni idea yang kita dapat kan? Dan next kita nak action pasal apa, nak buat apa. So benda ni mesti kena ada. So 3 point kan, perlukah kita meeting kita ada goal, schedule ke tak kan, atau cara lah kan. Dan yang ketiga, kita check ke tak after meeting, last meeting tu kita ada apa action kan. Nampak macam lekeh, tapi saya rasa siapa yang bekerja faham apa saya cakap ni. Betapa banyak meeting yang waste, yang tak guna. Kalau kita tengok 3 point tadi, kita kena fikir teknik lah kan. Kadang-kadang kita orang muda kan, tak ada jawatan kan, kita dalam organisasi macam tu. Macam mana kita nak direct meeting kan. So dalam satu buku yang saya baca, dia ada cakap mengenai Kakure Facilitation. Maksudnya sembunyi, facilitation tersembunyi. Maksudnya walaupun kita tak ada power, kita boleh control meeting tu. Dan yang last check kan, so awal-awal mungkin kita tak boleh cakap hari ni kita punya goal apa kan, kena marah orang lebih senior daripada kita. Mungkin kita boleh mula dengan masa last meeting tu kan, minta maaf bos, saya nak check balik, takut saya salah faham kan. So meeting kali ni saya kena buat yang ni, department ni kena buat XX, department ni kena buat YY sampai bila, betul tak? So kita check balik lah kan. Kat situ kalau tak ada apa memang meeting tak berguna lah. Dan mana ada macam tu kan, sebenarnya department ni kena buat ZZ. Mungkin dengan tu kita dapat betulkan kepahaman dengan sharp, dan secara tak langsung orang meeting tu, oh dia ni aktif dan dia ni concern about the company lah. Dah lama-lama kita dah biasa check, barulah kita masuk dalam teknik yang awal tadi. Kita check, oh meeting hari ni apa tujuan dia, apa yang kita nak discuss. So kalau dokumen tu tak bagi lagi, next time boleh tak bagi dokumen ni sebelum meeting, saya nak baca sikit saya ni slow sikit nak faham. Dengan cara macam ni kita boleh facilitate meeting tu secara indirectly lah. Walaupun kita tak ada power, kita boleh perbetulkan meeting dalam company kita. Dan yang ketiga ni macam teknik yang power sikit, kita guna whiteboard kan. Kalau orang dah kenal kita kan,
kita buat macam kita orang bawah. Kalau kita orang bawah lagi lah, saya pun selalu buat macam tu juga. Saya akan tulis kat whiteboard sambil dia meeting tu, macam ni ke, tulis point-point tu. Point-point tu tak payahlah detail kan. So tak faham, orang akan direct kita dalam meeting macam ni. So kita akan dapat meeting yang lebih berkualiti. Dalam whiteboard pun sama juga. Yang penting saya cakap tadi, first, syarat untuk meeting tu habis. Yang kedua, atur cara meeting tu. Dan yang akhir sekali, apa yang kita decide dalam meeting. At least benda ni tertulis dekat whiteboard. Automatically mesyuarat tu akan cut 60% kerja. Okey, setakat ni dulu. Kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.